kita telah pun bersama dengan pelbagai pihak termasuk pihak polis, pihak EPM, KKM dan juga Smart Team untuk tujuan ini, dan atas nasihat daripada hospital dan doktor, kita memutuskan untuk mengeluarkan mangsa dan sebahagian daripada anggota tangannya yang telah remuk terpaksa dibuat sedikit pemotongan untuk mengeluarkan mangsa. Dan pada jam 7.5 minit tadi, mangsa telah berjaya dikeluarkan dan dihantar ke hospital bersama dengan pihak kesihatan, pihak doktor. Punca runtuhan ini masih disiasat. Mungkin kelemahan struktur akan dilihat kenapa boleh berlaku perkara ini. Bukan semua bangunan, hanya bahagian laluan ke parkir yang tuan-tuan boleh lihat. Rem ke parkir, laluan pergi ke parkir bertingkat. Dan buat masa sekarang ini, memandangkan struktur ini adalah struktur runtuhan. Jadi kita berharap pada pihak-pihak tertentu bersama dengan pihak polis untuk membuat kawalan, dan pihak developers, pemaju, hendaklah memikirkan keadaan-keadaan yang terbaik setelah kita membuat flushing oleh unit pengesan yang melibatkan 4 ekor anjing pengesan untuk mengesan sekiranya masih ada saki baki dan juga mangsa-mangsa yang terperangkap.